Hai, apa khabar semua? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Jom belajar Bahasa Melayu Tahun 5, Sekolah Jenis Kebangsaan. Baiklah, kali ini kita akan belajar dalam tema yang kedua, iaitu perpaduan tunjang keharmonian. Dan kita akan belajar dalam unit yang kelima, iaitu hidup berjiran amalan kita. Adik-adik sekalian, bolehlah merujuk buku teks Bahasa Melayu Tahun 5 Sekolah Jenis Kebangsaan pada muka surat 27. Baiklah, standard kandungan yang kita akan belajar kali ini ialah 1.2. 1.2 merupakan bertutur untuk menyampaikan maklumat dan idea bagi pelbagai tujuan. Seterusnya, standard pembelajaran yang kita akan belajar kali ini merupakan 1.2.2 dan standard pembelajaran ini merupakan kandungan asas dalam dokumen penjajaran kurikulum bagi subjek Bahasa Melayu Tahun 5 Sekolah Jenis Kebangsaan versi 2.0, iaitu bertutur untuk menghuraikan maklumat tersurat dan tersirat yang dikenal pasti dengan menggunakan idea yang kritis dan kreatif. Seterusnya, objektif pembelajaran yang kita ingin capai pula ialah dapat membuat simulasi berpandukan dialog yang telah lengkap. Baiklah, kita lihat terlebih dahulu apakah yang dimaksudkan dengan peribahasa ini, iaitu bagai aur dengan tebing. Bagai aur dengan tebing menggambarkan sikap tolong-menolong dan juga melambangkan hubungan yang akrab. Seterusnya, jom kita baca maklumat yang juga kamu boleh rujuk dalam buku teks kamu ya. Baik, Persatuan Penduduk Taman Sejahtera, pengerusi Encik Mazlan bin Ismail. Ketua Biro Kebajikan, Encik Leong Tian Lai. Ketua Biro Keceriaan, Encik Subramaniam, anak lelaki Munusami. Kemudian, Ketua Biro Keselamatan, Encik Ensud bin Jaafar. Ketua Biro Pendidikan, Encik Makir bin Osman. Ketua Biro Jamuan, Puan Nur Hayati binti Abu. Baiklah, dalam gambar ini juga telah terdapat gambar yang menunjukkan tugas bagi setiap ketua biro. Kemudian, jom kita lihat maklumat tersurat dan tersirat yang terdapat dalam gambar ini. Baik, yang berwarna merah merupakan maklumat tersurat, manakala yang berwarna biru merupakan maklumat tersirat. Yang pertama, maklumat tersurat pertama, ini ialah carta organisasi Persatuan Penduduk Taman kita. Maklumat tersirat yang pertama juga, penduduk taman kita terdiri daripada pelbagai kaum. Mereka sentiasa bekerjasama menjalankan aktiviti yang dirancang. Kemudian nombor dua, maklumat tersurat maklumkan kepada Encik Leong Tian Lai. Manakala maklumat tersirat, lawatan ke rumah penduduk yang sakit dapat dilakukan. Yang ketiga, maklumat tersurat bekerjasama bergotong royong. Maklumat tersirat pula memastikan taman kita sentiasa ceria. Dan yang terakhir, maklumat tersurat sentiasa melakukan rondaan keselamatan. Manakala maklumat tersirat, keselamatan taman kita sentiasa dijaga. Baik, berdasarkan keempat-empat maklumat tersurat dan tersirat sebentar tadi, cikgu minta kamu lengkapkan dalam dialog yang terdapat dalam slide ini. Dialog ini juga terdapat dalam buku teks kamu. Mengikut susunan, mengikut nombor sebentar tadi. Nombor satu sudah ada iaitu yang berwarna merah dan berwarna biru dalam buku kamu. Kemudian nombor 2, nombor 3 dan nombor 4. Ikut susunan nombor sebentar tadi. Kemudian
bila telah lengkap apa yang cikgu mahukan, kamu rakam, iaitu buat aktiviti simulasi membaca dialog ini, dialog yang telah lengkap bersama dengan ahli keluarga kamu. Mungkin bersama dengan ayah, ibu, adik, abang ataupun kakak. Jadi rakam aktiviti simulasi tersebut dan kamu boleh imbas kod QR ini untuk pergi ke pautan untuk menghantar rakaman tersebut. Jadi boleh hantar sebab cikgu nak lihat bagaimana situasi kamu bertutur. Jadi cikgu harap kamu dapat lakukan tugasan ini dengan sebaik yang mungkin. Jadi setakat itu saja dulu pembelajaran kita untuk kali ini. Semoga kita berjumpa lagi dalam pembelajaran yang akan datang. Sekian, terima kasih. Bye-bye.